اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم اتي انفسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها Rabbi yassir wa la tuassir Rabbi tammi bil khair amma ba'du InsyaAllah malam ni kita sambung Tadabur surah Al-An'am Setelah hampir dua hari kita bercuti Ataupun dipaksa cuti malam ni insyaAllah kita sambung ayat yang kedua, yang ke-30 Sebelum kita sambung, kita tengok ayat lepas pengajarannya dan juga kaitan dengan ayat hari ini. Uh, ayat yang lepas auzubillahi minasyaitonirrajim. Allah kata walau tara ayat daripada 27. Walau tara iz waqifu 'alan nari wa qalu ya laitana nurad wa la nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah rakamkan bagaimana Allah rakamkan bagaimana keadaan orang-orang kafir orang-orang yang tidak beriman bagaimana penyesalan mereka bila mereka dihadapkan di hadapan Allah pada hari kiamat Allah kata jika engkau lihat wahai Muhammad ketika mana mereka ditahan ketika mereka ditahan dekat dengan neraka lalu uh, mereka terus berkata dalam keadaan menyesal Faqalu ya laytana Alangkah celakanya kami Alangkah baiknya nuradu Kalau kami dikembalikan semula ke dunia Walanu kaziba bi ayati Dan kami tidak lagi mendustakan ayat-ayat Allah Ayat Tuhan kami Dan kami menjadi orang yang beriman Jadi Allah cerita benda yang belum berlaku Tapi Allah gambarkan seolah benda itu telah berlaku Sebagai peringatan kepada mereka yang masih hidup supaya elakkan daripada uh, mereka termasuk golongan yang menyesal setelah melihat azab. Kemudian ayat 28 Allah berkata bal badalahu makanu yukhfunu min qabl. Bahkan ketika itu semuanya zahir, semuanya nyata, semuanya jelas apa yang selama ini mereka sembunyikan daripada kesyirikan, kekufuran, maksiat, riak dan sebagainya kemudian Allah tempolak mereka janji mereka untuk kembali dan beriman jika diberi peluang yang kali kedua mereka Allah tempolak mereka bahawa sebenarnya mereka hanya janji kosong Allah berkata walau ruddhu jika mereka dikembalikan semula ke dunia La adu, pasti mereka akan kembali lima nuhu anhu terhadap apa yang dilarang ke atas mereka dan sebenarnya mereka adalah lakazibun berdusta. Kemudian Allah kata wa qalu in hiya illa hayatuna ad-dunya. Allah rakamkan punca mereka dimasukkan ke dalam mereka ialah sebab akidah mereka, pegangan mereka bahawa mereka menganggap kehidupan dunia ini tidak lain tidak bukan hanya kehidupan yang yang pertama dan terakhir dan selepas kehidupan dunia mereka wama nahnu bimubasin bima bausin mereka sekali-kali tidak akan dibangkitkan selepas kematian kita sampai situ kan jadi kalau ayat yang lepas Allah menceritakan keingkaran oleh orang kafir terhadap hari kebangkitan maka ayat hari ini Allah nak menceritakan keadaan mereka setelah dibangkitkan bagaimana keadaan mereka setelah ...mereka dibangkitkan. Kita terdebur. Alhamdulillah Ibn Syaitanul Rajim. Walau Tara. Jikalau... ...Tara... ...engkau melihat... Engkau ni siapa? Iaitu Nabi Muhammad yang pertama Engkau ni adalah Nabi Muhammad SAW Yang kedua Siapa saja yang membaca ayat ini dalam keadaan dia faham Iaitu Allah tuju kepada siapa yang membaca ayat ini Dalam keadaan mereka faham dan mereka sedar Maka ayat ini dituju pada mereka Allah berkata jikalau engkau melihat Iz wukifu Iz Ketika mana? Wukifu, mereka mereka ditahan mereka ditahan daripada wukuf wakafa wakafa wukufan wakafa ni boleh makna berhenti dan boleh juga bermakna berdiri wakafa muhammadun muhammad berdiri ala rabbihim di hadapan pencipta mereka Okey, cuba tengok bahasa Al-Quran. Pertama Allah guna apa ni? Wukifu fi'il apa? Fi'il madhi. Uh, fi'il madhi menunjukkan Pasti yang lepas. Yang lepas. Tapi cerita ni dah berlaku ke belum? Ketika mana mereka ditahan di hadapan Tuhan mereka di akhirat besok. Dah berlaku ke belum? Belum. Kalau belum, kenapa Allah guna izwukifu fi'al madhi? Sebab tu Allah guna perkataan apa? Fi'al mudara' ya kifuna. jikalau engkau melihat mereka akan ditahan kan benda akan berlaku tapi kenapa Allah guna fi'al madhi past tense? Ha? Ha, sebenarnya benda ni belum berlaku tapi Allah guna fi'al madhi Allah nak bagi syarat benda tu pasti akan berlaku seolah benda tu tak mungkin tak akan berlaku. Maka Allah guna dalam bentuk fi'al madhi. Jadi kalau kita yang faham bahasa ni kita bila tengok Allah guna fi'al madhi ni lagi kita yakin benda ni tidak ada sedikit pun keraguan ataupun tak mungkin tak berlaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, contoh lain apa dia? Qad aflahal mu'minun. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashiun. Uh, cuba terjemah. Qad sesungguhnya aflaha telah berjaya al-mu'minun orang beriman allazina hum fi salatihim khashiyun yang mereka itu khusyuk dalam solat okey telah berjaya ni bila bila orang beriman yang pasti akan berjaya masa kat dunia ke di akhirat di akhirat kan uh, di akhirat belum berlaku ke dah berlaku ha huh? belum tapi sekarang Allah guna fi'il apa ni aflaha fi'il madhi kemudian ada qad lagi sesungguhnya telah berjayalah sebenarnya belum lagi sama juga maksud ayat ni iaitu Allah nak beritahu kalau orang tu beriman dan dia solatnya khusyuk dan seterusnya sifat tu maka dia pasti akan berjaya tak mungkin tak berjaya maka Allah guna fi'il madhi past tense okey Kemudian yang kedua, wukifu ni dalam bentuk ramai, eh, mereka di mereka di ditahan. Jadi yang menahan mereka ni seorang ke ramai? Wukifu, waw, wa alif. Ramai. Ha? Siapa yang menahan mereka? Kalau ramai tu siapa? Malaikat. Ha, di sini juga menunjukkan para malaikat tetap bertugas di di padang mahsyar dan tetap mendengar dan taat kepada perintah Allah. Okey, kemudian Allah yang ketiga Allah guna dalam bentuk uh, mabni lil majhul. Kalau kita belajar bahasa Arab, wakifu ni makna mabni lil majhul. Apa makna mabni lil majhul? Dia macam ni ya. Kalau Allah kata waqafu waqafu kalau wakafu makna mereka berhenti. Kalau wakifu mereka diberhentikan. Mereka ditahan. Boleh faham? Jadi kenapa Allah tak guna wakafu mereka berhenti? Tapi sebaliknya Allah guna mereka ahli neraka ni ditahan. Diberhentikan. Menunjukkan apa? Hmm? Dipaksa. Kenapa Dipaksa. Ya. Ha. Sebab siapa yang orang yang berdosa, dia kufur kepada Allah, siapa nak berdiri di hadapan Allah, kan? Penjenayah, perompak nak berdiri depan polis, mana mana berani kan? Maka mereka dipaksa berdiri ataupun berhenti di hadapan Tuhan mereka. Dan Allah kata, uh, mereka diberhenti berhenti ataupun ditahan di hadapan Tuhan mereka. Makna Tuhan mereka sebenar siapa? Allah kan? kenapa Allah guna Rabbihim? Allah tak kata di hadapan berhala mereka. Masa kat dunia mereka sembah tak Tuhan ni, Rabb ni? Tak. Tapi kenapa di akhirat besok Allah kata mereka ditahan di hadapan Tuhan mereka? Sedangkan Tuhan mereka masa kat dunia bukan Tuhan, bukan Rabb. sebab ketika di pada masa ni semua orang termasuk orang kafir sedar yang betul-betul berkuasa bahkan nampak jelas berkuasa hanya satu Tuhan saja. Patung ke berhala semua dah tak ada. Maka Allah sebut di hadapan Tuhan mereka sebab semua dah mengakui. ketika mereka nampak azab semua mereka mengakui bahawa Tuhan yang berkuasa ketika itu hanya Allah. Allah bertanya dalam surah apa? Surah Al-Ghafir. Surah, surah limanil mulku? Limanil mulkul yaum? Setelah semua berkumpul, Allah tanya. Liman? Liman apa? Ah, ha, milik siapa al-mulku? Kerajaan al-yaum. Tuhan tanya semua khalayak manusia. Kepunyaan siapa kerajaan hari ini? Semua diam, semua tak jawab. Allah sendiri menjawab. Allah kata apa? Al-Wahidi Al-Qahhar. Kerajaan hari ini kepunyaan Wahid yang Esa lagi yang Qahhar yang berkuasa. Okey, ini surah surah Ghafir ayat 16. Okey, setelah mereka ditahan di hadapan uh, pencipta mereka, Tuhan mereka, kal, Tuhan berkata. Dia berkata, iaitu Allah. Alaysa haza, bukankah ini bilhaq benar? Apa makna ini? Ini ni refer kepada apa ni? Hah? hari hari kebangkitan uh, bila mereka didirikan depan Allah pada hari kebangkitan Allah bertanya pada mereka apa soalan bukakah ini iaitu hari kebangkitan adalah benar mereka jawab apa qalu mereka menjawab mereka berkata bala bala bermakna Dia bahasa Arab. Kalau soalan bermula dengan hal hal anta talibun. Haan. Jawapan dia kalau ya apa dia? Naam. Kalau ya jawab dia naam. Kalau tidak jawab dia la. Kan? Tapi ini ada soalan ni Alaysa haza bilhaq qalu bala. Maksud dia bukankah ini iaitu hari kebangkitan adalah benar mereka menjawab bahkan. Kenapa tak ada jawapan na'am atau pula? Ha, dia bersara bila soalan, di sini ada soalan ha? A ni huruf istifham. Ada soalan. Macam alam nasrah laka sadrak, alam tara kaifa faala ala rabbika asabil fil, -ra Jadi a tu soalan kan? Dan selepas soalan ada huruf penafian. Laisa tu nafi, bukan. Jadi kalau selepas soalan ada huruf penafian, jawapan na'am ialah bala. Sebab tu soalan nak terjemah apa ni? Bukankah ini adalah benar? Maka mereka jawab apa? Bala. Kalau mereka jawab na'am, berubah tak makna? Bukankah hari ini adalah hari yang benar? Mereka kata, ya. Jau, maksud apa tu? Bukanlah. Faham? Bukankah saya ni guru awak? Jawab apa? Ya ke bahkan? Ha, kalau ya, sila keluar. Sama juga soalan yang yang orang Melayu pun hafal soalan ni dalam Quran. Kalau tak afah pun dia boleh sambung lah. Alas tu. Alas tu. Cuba terjemah soalan. Ah, ha, tidakkah aku? Alastu tu ni sama dengan Laisa. Bukankah aku ni? Ni cuba baca. Cuba baca. Ah, ha, tak ada baris dia boleh baca dua. Satu birobikum. Yang kedua berbekam. Jawapan dia apa dah? Qalu Qalu bala syahidna. Kalau bukankah aku ni Tuhan kamu Dia jawab ya Maknanya apa? Bukanlah. Boleh faham? Okey Allah tanya Bukankah hari ini adalah benar? Mereka jawab Bahkan Iaitu benar Kemudian dia kata apa? Warabbina wow Wa ni huruf Qasam Demi Kalau Qasam uh, kena tujuah Kasani ni makna sumpah demi Tuhan kami. Okey. Biasa orang yang bersumpah ni bila? Bila dia dia akan bersumpah? Demi Allah. Wallahi wa billahi. Bila orang? Tak percaya. tak percaya. Dan bila dia nak bercakap bahawangan? Okey sekarang ni orang kafir ni dia bersumpah. Bila tuan tanya bukankah hari ini adalah benar hari kebangkitan? Mereka kata bahkan wallahi demi Tuhan kami. Apa tujuan mereka bersumpah? Adakah nak suruh Tuhan percaya? Ini ada ada sebab ni kenapa mereka sampai bersumpah. Patut di hari akhirat besok mereka tak perlu bersumpah dah. Apa tujuan? Ha? Eh tak, dia, dia dah mengaku tu. Tuhan kata, bukankah ini hari pembalasan yang benar? Mereka kata, bahkan dah mengaku dah. Tambah satu lagi, demi Tuhan kami, memang sekarang adalah hari pembalasan. Dia kalau kat dunia, dia bersumpah nak menguatkan pembohongan dia. Tapi sekarang terbalik. Sekarang dia bersumpah nak menguatkan bahawa dia betul-betul betul-betul apa? Ah betul-betul mengingkari hari kebangkitan dulu masyarakat dunia. Betul wahai tuan kami, kami dulu mengingkari, tapi sekarang kami mengakui. Boleh faham? Makna apa tu? Dalam tafsir ulama kata, orang kafir ni sampai di akhirat pun dia bersumpah sebab dia nak begitu dia betul-betul menyesal. Sampai tahap bersumpah Okey. Ha? Uh, belum lagi. Belum sampai situ lagi. Ada tak ayat yang menunjukkan orang kafir ni memang tak percaya hari kebangkitan? Uh, cuba keluarkan ayat tu. Kita nak tahu kenapa Allah tanya soalan ni. Kenapa tak ada soalan lain ha? apa dia? Wa darabalana masalan wa nasiya khalqa kemudian qala man yuhyi izama tak ingat wa yarmi surah apa ni <tuh> sin dia ya, bahagian awal ke tengah ke akhir Okey eh? Cuba terjemah. Masalan, wa na wadarab lana wa khalqa. Kemudian qala man yuhyil izama Orang yang tak beriman berkata man yuhyi siapa yang boleh menghidupkan izam tulang-tulang yang wahya dalam keadaan tulang ni dah hancur. Makna dia ambil tulang yang hancur, tulang bangkai ke tulang manusia dia tunjuk depan Nabi dia taburkan. Dia kata man yuhyi. Siapa boleh hidupkan lagi tulang yang telah hancur? Macam apa tu? Dia tak percaya. Jadi mereka tak percaya. Maka di akhirat besok Allah tanya, "Yang dulu kamu tak percayakan, sekarang kamu dah betul-betul berada di hari kebangkitan. Bukankah hari kebangkitan itu benar?" Mereka pun jawab, bala. Boleh? Jadi kenapa sekarang mereka percaya? Apa dia? Ha, sebab ada depan mata. Uh, jadi apa masa kenapa soalan itu yang ditanya oleh Allah? Banyak lagi soalan boleh tanyakan. Kenapa ditanya bukankah ini hari kebangkitan yang benar? Dia orang kafir ni banyak tak yang dia tak percaya. Banyak kan? Uh, uh, tak percaya pada hari kebangkitan itu antarlah. Tapi banyak lagi benda yang lain. Tapi dalam banyak-banyak, kenapa Allah tanya yang ni? Apa dia? Tak? Yalah, boleh tanya soalan lain. Apa dia? Ah ha, betul. Dia inilah uh, asas kepada manusia kufur, syirik dan buat maksiat. Asasnya ialah tak percaya pada hari akhirat. Bila tak percaya hari akhirat, apa dia akan buat? Semua dia akan buat ikut nafsu je. Sebab lepas ni tak ada pembalasan, mati habis macam tu je. Inilah, inilah punca segala masalah manusia. Bila tak percaya pada hari kebangkitan. Okey, kemudian Allah kata apa? Qal dia berkata, Fazuku maka rasalah al azab azab sebab dulu kamu tak percaya pada hari kiamat kan dan azab-azab ni semua kamu kata tipu je mana ada maka Allah kata sekarang kamu dah mengakui maka rasalah azab yang dulu bima kuntum disebabkan apa yang Dulu kamu ingkar Kufur Kufur apa ni? Rasalah azab Allah beritahu sebab ha? Sebab Allah nak beritahu Allah tak pernah zalim pada hambanya Walaupun azabnya sangat-sangat pedih Tapi Allah tidak pernah zalim kepada hambanya Buktinya apa? Allah kata rasalah azab Disebabkan kamu dulu kufur Kufur kepada apa? kufur kepada Allah, kufur kepada uh, hari akhirat, kufur kepada al-Quran. Jadi sebab dulu kamu kata tak ada dan sekarang dah betul-betul ada, kamu rasalah. Jadi kamu rasa azab ni puncanya sebab kekufuran kamu. Okey. Sebab itulah banyak ayat lain yang Allah beritahu orang kafir ni bila di akhirat besok dia tak pernah menyalahkan takdir. Dia tak pernah menyalahkan Tuhan. Bahkan masing-masing menyalahkan diri sendiri. Okey, kemudian Allah kata apa? Qad khasiru, qad khasira. Sesungguhnya khasira pada telah telah rugi. Khasira rugi. Kalau dalam surah apa ni? Surah Al-Asri kan? wal asri innal insanah, kalau khusrin maknanya kerugian kalau khasirah dia telah rugi sesungguhnya telah rugilah allazina orang-orang yang kazzabu mereka mendustakan bila qaillah dengan Lekak apa dia ila liqa dengan pertemuan dengan Allah Jadi Allah nak begitu manusia yang rugi siapa? Ha, definisi ataupun kefahaman manusia secara umum bila sebut rugi ialah yang rugi berniaga, rugi dalam dunia, rugi dalam pelajaran, rugi dalam bisnes kan. Tapi Allah nak begitu, manusia yang sebenar-benar rugi ialah yang tidak percaya dia akan jumpa Allah. Okey. Kenapa ni? Tak percaya jumpa Allah adalah satu kerugian yang sangat-sangat besar. Ini sepatutnya ada subjek ni. Subjek dalam sekolah, kan? Sekolah rendah ke sekolah menengah ke universiti sentiasa diingatkan. Ah, ha? matlamat utama kita nak jumpa Allah. Bila manusia sentiasa ingat nak jumpa Allah, apa mereka akan buat? Ah? Ha? Apa dia? Ah, ha, mereka akan beramal soleh. Mereka akan bersedia dengan persiapan yang sangat-sangat baik. Kalau benda ni sentiasa dalam kepala. Okey, apa persiapan untuk uh, berjumpa Allah? Kalau boleh sebut ayat Quran. Persiapan terbaik untuk jumpa Allah. Dalam surah-surah yang biasa kita baca. Ha, cuba baca ayat tu. <Sess> Faman kana ka فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادته بعباده ربه احدا Okey. Jadi kalau siapa mendakwa dia yakin akan jumpa Allah ada tanda dia. Kalau tak ada tanda ni dia berbohong. Allah kata apa? Faman kana. Cuba terjemah. Maka barang siapa yang yarju sentiasa berharap. Siapa yang sentiasa berharap liqa'a rabbih. Pertemuan dengan Tuhannya mana di akhiratlah. Apa dia akan buat? Satu, faly'mal 'amalan salihan satu dia akan beramal soleh satu yang kedua wala yushrik bi ibadati rabbih ahada dia tidak mungkin mensyirikkan tuhannya dalam ibadatnya boleh jadi perjumpaan syarat perjumpaan dengan Allah Ada dua je. Satu, amal soleh. Yang kedua, tidak syirik. Bukan, 12, bukan, 20, bukan 200. dua belas, bukan dua puluh, bukan dua ratus. Dua je. Cuma nak amal soleh ni syarat pun dia. Nak amal soleh pun ada syarat. Iaitu mesti, apa Apa dia? Ha, mesti selari dengan sunnah Ikhlas kat mana? Ikhlas kat bawah ni Bila tidak syirik itulah tanda dia Ikhlas, dua benda aja. Jadi kalau sesiapa yang tanda dia sentiasa nak jumpa Allah Maka dia akan dua, buat dua benda ni Bahkan dia tak akan buang masa Walaupun satu minit Macam kita lah Kita sentiasa berharap nak jumpa siapa? Kekasihkan Apa kita buat? Besok nak jumpa kekasih pukul 8 Fikiran kita Bila kita mula berfikir Merancang Kalau nak jumpa besok pukul 8 Pukul 7.59 Pagi esok ke ataupun ha? Tidur awal ke tak boleh tidur Benda-benda macam ni kan Kadang-kadang tak ada dalam diri kita kan sebab tu bila kita dengar azan kan ni, kalau kita sentiasa bersedia nak jumpa Allah, dengar azan seronok ke terkejut? Hah? Bahkan kalau azan lambat pun dia, dia gelisah dah. Kalau mindset dia sentiasa nak jumpa Allah. Tapi kalau fikir ada, tak ada nak jumpa Allah, tiba-tiba dengar azan tu rasa berat je. Dan sebab itulah, antara sebab orang khusyuk dalam solat, Uh, apa ciri-ciri ataupun rahsia orang yang khusyuk dalam solat Siapa ada pengalaman rahsia khusyuk dalam solat uh, Tapi orang Arab faham juga tak khusyuk pun bergerak 20 kali bergerak Setiasa ya? Ah uh, ada dalil Tak ada dalil yang cukup jelas ha? Bukan sentiasa saya ingat Allah Allah kata kalau dia ada sikat ni Dia pasti khusyuk Bahkan Allah kata solat tu sebenarnya Sangat-sangat berat Walaupun dua rekaat, empat rekaat Tapi sangat berat kecuali Kepada orang yang khusyuk Bagi orang yang khusyuk solat, solat tu ringan je Nak bangun malam pun senang Nak solat dua puluh rekaat pun tak ada masalah Bila tu? Bila dia khusyuk Tapi kalau tak khusyuk, witi satu rekaat pun Rasa macam Macam 21 rekaat aja. Apa dia? Pengharapan apa tu? Apa dia? Bukan. Ah, baca, Rafian. Wasta'inu سورة البقرة يا بابل بابل واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين كمدن الذين Yazununa Annahum mulaku Rabbihim Wa annahum Ilahi Raji'un ha, Cuba tengok ha. Ramai orang uh, Berperang bila nak solatkan Tak khusyuk, dah 20 tahun Setak agak tak kebeja, semua Benda yang tak jumpa, apa jumpa Okey, Allah kata apa? Wasta'inu, mintaklah pertolongan bisabri dengan sabar was dan solat minta pertolongan dengan sabar dan solat untuk apa ni kan untuk apa ya tak Allah kata minta tolong kalau kita baca dalam surah Fatihah iya nak bodoh wa iyyaka hanya kepada engkau kami minta tolong. Okey, kita minta tolong dengan Allah. Kemudian cara minta tolong dengan cara sabar dan solat. Tapi untuk apa? Pertolongan ni untuk apa? Untuk supaya mentaati Allah, lebih mudah mentaati Allah, caranya apa? Sabar, yang kedua solat. Kenapa dengan sabar ni boleh menjadikan urusan kita mudah? Hmm? Apa dia? Tak stres. Uh, beza tak kalau kita buat sesuatu dalam keadaan marah, kan? Huh? Dalam keadaan tak sabar. Kadang-kadang benda kecil pun tak selesai. Tapi kalau kita buat kerja dengan keadaan sabar, bertenang, kan? Huh? Maka kerja itu sebenarnya menjadi lebih lebih mudah dan lebih ringan. Dia macam ni. Uh, sabar ni, macam saya ada tiga guni beras, kan? Saya minta tolong, Hafiz, tolong angkat. Bila saya kata saya minta tolong Hafiz tolong angkat tu, makna bila diangkat apa jadi pada saya? Beban tu jadi ringan. Maka sama juga bila kita buat apa saja kerja, kita minta tolong bukan Hafiz, bukan orang, tapi minta tolong sabar. Maka dengan sabar tu menjadikan kerja kita ringan. Kalau kita sabar tapi kerja tak ringan juga, sebenarnya tak sabarlah tu. Sebab dengan sabar sepatutnya kerja membantu untuk menjadi lebih ringan. Yang kedua, solat. Kan? Mana penting solat? Solat ke sabar? Mana lebih penting? Ha? Sabar dulu tapi yang rukuk Islam yang mana? Ada tak rukuk Islam ialah sabar? Jadi mana lebih penting? Kalau sabar lebih penting, kenapa tak ada dalam rukuk Islam? Apa dia? Apa Nak salat kena? Jadi mana lebih penting? Sabarlah kan? Sebab tu sabar sebut dulu. Tapi kenapa sabar tak ada dulu ke Islam? Termasuk dalam? Termasuk dalam? Dia sebenarnya sabar ni bukan termasuk dalam salat. Sabar termasuk dalam semua rukun Islam. Kalau tak ada sabar, semua rukun Islam tak jadi. Betul tak? Nak pergi haji, kalau tak sabar boleh pergi haji tak? Nak keluarkan zakat, kalau tak sabar, tak boleh keluarkan zakat. Satu. Yang kedua, kalau sabar ni dijadikan rukun Islam, agak-agaklah berapa orang masuk syurga. Ha? Boleh faham tak? Yang solat pun boleh tentu sabar. sabar. Sebab itulah balasan utama, uh, balasan yang paling-paling besar, balasan untuk solat ke sabar? sabar. Kenapa? Bila -bila. Ha? Ayalah ha? ah, kenapa? Kenapa pahala sabar lebih besar daripada solat? sabar, ha, sabar lebih susah daripada solat. Betul? Bila -bila. Ramai orang boleh solat tapi tak ramai boleh. Dan sebab itu Allah kata balasan dalam surah apa ni? Surah Al Insan. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Tengok. Allah kata apa? Allah membalas mereka iaitu al abrar Balas apa ni? Jannatan syurga dan sutra. Tapi apa kelebihannya sehingga dia dapat syurga? Salat ke sabar? Subhanallah. Allah tak kata wajazahum bima sallu. Allah balas dengan sebab mereka salat bukan. Tapi dengan sebab mereka sabar. Jadi balasan sabarnya adalah syurga. Dan ada tak orang salat masuk neraka? Ada. Ada tak orang sabar masuk neraka? Ah, tak ada, tak ada. Kalau ada bagi dalil. Ha? Tak sabarlah sebab tu dia tak solat. Tak sabar sebab tu dia kafir Ya sabarnya ada tiga kan Satu sabar untuk mentaati perintah Allah Yang kedua sabar Meninggal larangan Yang ketiga sabar dalam musibah Jadi orang kafir paling tak sabar Pertama sekali dah ada kufur kepada Allah Tak sabar, sabar Jangan semua berhala okay. Jadi Allah kata balasan uh, amalan paling utama Untuk dapat syurga ialah sabar dan bila dia sabar makna semua yang lain settle. Rukun Islam ke rukun iman tak ada masalah. Okey. Tak habis lagi ayat ni ni. Tul mintalah pertolongan dengan sabar dan solat. Kemudian Allah kata apa? Wa innaha sesungguhnya ni balik pada solat. Solat itu lakabirah sangat sangat besar, sangat berat. Walaupun bunyi dua rekat aja, empat rekat. Tapi 85% peratus tak solat. 85% peratus pergi kerja. 85% peratus tak solat. Illa al khashi'in kecuali kepada orang yang boleh faham. Maknanya kalau kita rasa berat solat, itu tanda apa? Rasa malah nak solat, itu tanda apa? Tak khusyuk. Tapi rasa ringan je solat. Menunggu-nunggu je azan. Nak salat witi lima raka' pun bagi dia kacang je. Itu tanda apa tu? Khusyuk. Maka Allah kata apa? Siapa pula yang khusyuk? Siapa yang khusyuk ni? Sehingga salat bagi mereka jadi ringan. Al-lazina iaitu orang yang yazununa. Mereka? Yazununa apa mana? Yakin. Orang yang khusyuk ialah orang yang yakin bahawa mereka mulaku rabbihim. Akan jumpa Tuhan mereka wa annahum ilaihi rajiun dan mereka hanya kepada Allah mereka akan kembali. Kenapa ni? Yakin nak jumpa Allah menjadikan salat seseorang itu khusyuk. Kenapa? Ya. Tak. Dia macam ni. Kalau zan selepas dia ada anna makna dia yakin. Ah, ha. Kalau zan tak ada anna makna dia sangka. Ijtanibu kathiran min az-zann. Ha, tak ada anna itu sangka. Kalau ente terjemah, yang terjemah sangka tak betul ayat, tempang ayat. Takkanlah orang beriman khusyuk dia sangka nak jumpa Allah. Mana boleh orang beriman mesti yakin. Ha Okey boleh tak Jadi soalan saya Macam mana Orang yang yakin nak jumpa Allah Menjadikan solatnya khusyuk Solat kita semua khusyuk tak Khusyuk ke tak Kenapa tak jawab Dia dua je Khusyuk ataupun tak Kalau khusyuk begitu Apa rahsia dia Kunci Ha? Oh, perasaan. Mana tak khusyuk lah. Dah ada jawab lah tu. ah. Ha? Okey, kenapa tak khusyuk? Ah ha, sebab di sini lah. Dia, saya bagi analogikan. Kita kalau diberitahu, uh, bos panggil kita pukul 8 pagi besok kan. Dan kita dalam keadaan bersalah. Kita sempat tak nak fikir benda lain. Ha? Sementara nak jumpa dia. Ada tak ruang untuk kita fikir benda lain? Kadang-kadang nak makan pun tak lalu. Betul tak? Yang kita fikir benda? Apa yang akan cakap, apa yang hukumannya kan? Jadi fikiran kita fokus. Sebab apa? Kita yakin besok nak jumpa bos. Dalam keadaan kita, bersalah. Kita tak akan fikir benda lain. Boleh faham? Ha, begitulah kalau kita yakin. Aku nak solat subuh besok, aku nak jumpa Allah dalam keadaan aku banyak dosa dan selepas tu mungkin tak jumpa dah dan subuh adalah solat yang terakhir agak-agak khusyuk tak khusyuk mana mungkin tak khusyuk sebab tu Nabi sebut dalam satu hadis bila kamu solat anggaplah solat ni adalah solat muwaddai solat muwaddai mana apa, apa mana iaitu solat yang terakhir dan bila solat terakhir kita ingat lagi tak nak balik rumah ingat lagi tak nak pergi kenduri tak ada, tak ada. Yang kita tak khusyuk sebab apa? Lepas solat ada 10 perancangan. Betul? Ha, macam-macam. Tengah-tengah solat masuk lagi satu program yang baru. Jadi bila tak ada perancangan ataupun keyakinan nak jumpa Allah, solat kita tak akan khusyuk. Okey. Ha jadi, uh, jumpa Allah ni kalau tak yakin musibah besar. Kalau yakin, satu nikmat yang besar. Lepas tu Nabi kata, orang yang paling cerdik ialah orang yang paling banyak. Ingat mati. Kenapa dia ingat mati? Sebab dia yakin dia akan jumpa Allah. Okey, kita sambung. Ha? Minta yang belum masuk, masukkan. Uh, ini adalah maqadar Allah. Kita dah cuba elak. Uh, dalam masa seminggu ni, saya tak tahu apa masalah. Asyik putus saja. Mungkin Tuhan nak uji kesabaran saya dan juga kesabaran pelajar. Kita dah upgrade, ah, insya Allah besok, besok ah, harap-harap selepas besok dengan izin Allah tak putuslah. Kita dah upgrade yang lebih, lebih apa, lebih laju. Ah, student kita infak. Mungkin student pun tak sabar nak sebab asyik terputus je kan. Okey. Jadi Allah kata telah, telah rugilah orang yang mendustakan pertemuan dengan Allah. Jadi manusia paling rugi ialah yang tak yakin akan berjumpa Allah. Kenapa? Sebab bila tak yakin jumpa Allah dia tak akan buat persiapan. Kepala dia, mata lama dia kerja dunia aja. Fikir dunia, pagi dunia, petang dunia, malam dunia. Okey, sampai bila ni? Sampai bila dia terfikir untuk dunia sahaja? Sehingga Iza apabila Ja'atuhum telah Telah datang kepada mereka As-sa'ah Kiamat As-sa'ah kiamat Allah nak begitu, mereka ni yang tak percaya pada hari akhirat, tak percaya pada pertemuan dengan Allah, bukan berpanjangan. Iaitu sampai saat saat ni kiamat dan kiamat ada dua. Satu kiamat kecil iaitu kematian. Bila datang je malaikat mau nak cabut nyawa, terus mereka berubah cara berfikir dan mereka yakin bahawa sebenarnya mereka akan jumpa Allah. Yang kedua kiamat yang besar. iaitu betul-betul berlaku kiamat lah. Dan kiamat ni sama ada kematian ataupun kiamat yang besar datang cara datang kepada berketan dengan dengan mengejut berketan maknanya mengejut Aa, ada disebut dalam hadis mengejut ni nabi buat perumpamaan orang yang tengah nak masukkan makanan ke mulut tak sempat makanan masuk ke mulut datang mereka mau mati ataupun tak sempat makanan masuk ke mulut berlaku kiamat juga Nabi sebut dalam hadis antara penjual dengan pembeli. Tengah nak ambil baju yang dia nak beli. Penjual tengah nak ambil duit. Tiba-tiba baru datang tak sempat nak ambil. Sebab apa? Berlaku sekelip mata. Dan uh, kita lihatkan banyakkan orang yang meninggal secara mengejut. Kadang-kadang tengah memandu. Ada dulu student saya umur 30 tahun lebih. Dia ingat dah 3-4 tahun yang lepas Dia naik kereta dengan anak dia pergi ke Pinang Berhenti ke RNR Sungai Buloh Lepas tu sudah sarapan Dia keluar Keluar je jalan masuk highway, Terus tumbang Mati terus Umur 36 Ini makna baru Tak sempat nak buat apa-apa Kadang-kadang tak sempat nak berpesan pun Kenapa Allah uh, biasanya azab yang Allah turun pada orang kafir ini Allah sebutkan dalam Quran. Wahum na'imu dalam keadaan mereka tidur. Ha, itu bagi lah. Ataupun waktu duha. Kenapa Allah turunkan azab dalam keadaan waktu mereka? tertidur tidur, waktu duha. Duha ni orang tengah seronok. Jadi soalannya kenapa Allah turun dalam keadaan mereka? Tak bersedia. Haa? Uh, kenapa? Untuk apa? Huh? Tak untuk orang tak beriman. Kenapa Allah turun di waktu yang mereka tak bersedia? Waktu duha tengah berseronok, waktu tidur. Uh, sebenarnya Allah uh, turunkan azab di waktu mereka tak bersedia itu juga bentuk azab supaya mereka terkejut luar biasa kan? Huh? Orang tengah fikir ada perancangan, ada projek macam-macam. 20 tahun. Tiba-tiba mati. Itu pun bentuk azab. Kemudian, Qalu mereka berkata. Ya Hasratana. Wahai. Ya ni ada dua makna. Satu, li nidak. Yang bermakna seruan. Yang kedua bermakna, li tambih sebagai peringatan wahai ataupun aduhai hasratana menyesalnya menyesalnya kami alamma faratna atas apa yang faratna kami faratna ni mana kami cuai yang apa yang kami telah cuai fiha padanya padanya ni pada apa ha apa dia uh, pada kami cuai pada ni berjumpa dengan Allah kami cuai kami lupa akhirnya persiapan kami tak ada kemudian wahum yahmiluna dan mereka yahmilu nama memikul auzarahum dosa-dosa mereka ala zuhurihim atas zuhurihim zahru belakang Jadi Allah beritahu orang-orang yang tak beriman ni akan pikul dosa mereka di mana? Belakang. Jadi nak apa maksud ni pikul dosa dia di belakang? Adakah betul dia pikul dosa ataupun hanya simbolik? Hmm? Okey, kita ada dua tafsiran. Pertama kita nak tafsir ayat ni mengikut asal dia iaitu Allah kata pikul dosa atas belakang kita kata betul lah macam tulah. Macam yang Allah cakap. Yang kedua kita nak tukar makna. Ini bukan pikul dosa atas belakang. Ini sebagai simbolik sahaja. Yang mana kita nak pilih? Tafsir yang mana yang paling paling baik? Hmm? Yang mula-mula. Apa dia? Kekalkan mengikut apa yang Allah cakap. Kalau Allah nak bagi tahu benda lain kan, Allah guna perkataan lain. Ha, saya lebih condong kepada Syekh Salih Usaimi. dia kata, kalau Allah kata dosa di peku di atas belakang, dosa lah. Mungkin orang tanya, dosa mana boleh berbentuk? Kan? Subhanallah. Bila kita fikir ikut akal kita, semua tak mungkin. Tapi bila kita fikir tentang kewajib apa ni, kekuasaan dan kehebatan Allah, boleh tak Allah tukarkan dosa jadi berbentuk? Boleh. Bahkan ada hadis sahih dalam kubur, bila mayat tu mayat orang beriman, ada tak satu lembaga yang rupa dia sangat cantik, baunya sangat wangi, duduk sebelah mayat tu. Kalau mayat tu orang beriman. Ada suhaikan. kan? Okey, apa orang tu? Amalan. Amalan. Jadi masa dalam kubur pun oleh boleh Allah boleh tukar amalan sama ada kalau amalan baik Allah tukar seperti lelaki yang sangat cantik dan wangi dan kalau dosa Allah tukar pula lelaki yang sangat buruk rupanya dan sangat busuk. Itu dalam kubur. Begitu juga kematian. Kematian ini boleh nampak tak? Tak boleh. Berbentuk tak? Tak. Tapi bila semua ahli syurga masuk syurga, ahli neraka masuk neraka, Allah tukar ke kematian dalam bentuk seekor kibas. Kemudian Allah sembelihkan. Kemudian Allah kata kepada ahli syurga, kekalah kamu selama-lama sebab kematian telah disembelih. Dan Allah juga berkata kepada ahli neraka, kekalah kamu selama-lama dalam neraka dan kamu tak akan mati sebab mati dah di, dimatikan. Okey. Okey, orang yang orang yang tak beriman ni adakah mereka pikul dosa mereka sahaja ataupun mereka pikul juga dosa orang lain? Hmm? Apa dia? Tak pikul dosa orang lain? Ha? Tak. Ini bercakap berdasarkan maklumat, ilmu, dalil ke ataupun agak-agak je? Dalil. Surah apa? Ha, cuba buka surah An-Nahlu. Ayat 25. Surah An-Nahlu. Surah nahlu ayat 25. الله كتب ليحملوا ليحملوا اوزارهم كاملة يوما كيما ومن ومن أَوْزَارِهُ ومن yudillunahum bi ghairi ilmin dah ala sa'a ma yazirun kan? okey cuba tengok Allah kata apa yahmilu pasti mereka akan yahmilu sama ni yahmilu mereka akan memikul auzarahum sama dosa-dosa mereka kamilah mana orang tak beriman akan pikul dosa dia berapa banyak sepenuhnya. Walaupun sebesar zarah, dia tak akan tertinggal. Kemudian, yaum al-qiyamah pada hari kiamat. Kemudian, wa min awzaril lazina. Dan juga dosa-dosa orang lain. Tapi dosa orang lain yang mana ni? Yang nahum Yang mereka sesatkan. Boleh faham? A sesat. Dia pergi dosa dia. Kemudian B sesat juga. Tapi A juga pikul dosa B. B pikul dosa dia. Tapi A juga memikul dosa B. Dosa apa ni? Sebab B sesak kerana A. Jadi A pikul dosa orang lain yang puncanya ialah dia sendiri. Sama dengan hadirkan Nabi kata apa? Man sanna. Man sanna sunnatan sayyiatan. Apa dah? man sunatan sayyatan falaha wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah siapa yang memulakan sunnah yang tidak baik maka baginya dosa dan dosa orang yang melakukannya yang dia adalah punca sampai bila sampai kiamat kalau orang yang buat dosa berpunca daripada dia sampai seribu tahun nah, seribu tahun lah dia akan tanggung dosa tersebut sebab itulah jangan uh, jangan apa Jangan jadi pencetus dosa. Nak jadi pencetus umat tak apa. Tapi jangan jadi pencetus dosa. Dia yang memulakan dosa tu, dia ketanggulah. Kecuali dia bertaubat. Okey? Alasa'ah Alangkah sa'a mana buruk. ma yazirun apa yang mereka lakukan. sangat buruk apa yang mereka lakukan apa dia? iaitu bermula daripada apa ni? dosa-dosa mereka yang begitu banyak sampai di akhirat mereka akan piku kan? Cuba bayangkan daripada masa adalah 50,000 ribu tahun. Kemudian bogeh. Kemudian panas pula matahari sejengkal. Kemudian berbandingkan peluh. Kemudian mata pula buta. Kemudian piku pula dosa. Kan? Uh, kita pernah tengok tak orang berdiri 3 jam berturut-turut? Tak pernah kan? Kita sendiri pernah tak berdiri. Paling lama berapa lama kita boleh bertahan? kalau berdiri? Sejam. Ha, kalau dua jam, tumbang kok. Ha, yang ni berdiri berapa lama ni? 50 ribu tahun. Kemudian piku apa pula? Dosa. Kem ni lah. Okey. Uh, jadi puncanya semuanya apa dia? Tidak beriman dengan perjumpaan dengan Allah. Ha, ini paling besar ni. Sebab itulah Nabi kata apa dalam satu hadis man ahabba liqa Allahi ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allahi kariha Allah liqa'ahu Cuba terjemah man ahabba siapa yang siapa yang suka siapa yang cinta liqa Allah untuk berjumpa Allah tak kiralah masa kat dunia jumpa masa nak solat dia seronok nak solat masa nak baca Quran dia seronok itu makna cinta nak jumpa Allah lebih-lebih lagi masa nak mati kan maka ahabba Allah Allah akan cinta untuk berjumpa dia tidak ada cinta yang paling hebat melainkan Allah cinta pada kita untuk jumpa kita. Kemudian Nabi kata sebaliknya waman kariha. Siapa yang tak suka rasa berat nak jumpa Allah, Allah pun benci nak jumpa dia. Jadi dua keadaan je. Bila kita solat, dua keadaan je. Sama ada kita seronok dengan solat, mana kita suka nak jumpa Allah. Kalau kita rasa terbebas dengan solat, mana kita tak suka nak jumpa Allah. Allah pun tak suka nak jumpa kita. Okey. Sebab tu Allah kata punca tak suka jumpa Allah ni apa dia? Cuba buka surah Yunus. Punca tak suka nak jumpa Allah. Jumpa ayat 6. شو بجي؟ يونس اتجو 7 إن الذين لا يرجون إن الذين لا يرجون إن لقاءنا ورضوا ودن واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون آية لا أولئك مأواهم النار Okey, cuba tu Innal lazina, sesungguhnya orang-orang yang la yarju liqa'ana yang tidak tidak berharap nak jumpa Allah. Sebab matlamat dia dunia je. Bila dia tak berharap jumpa Allah automatik apa dia? Waradu bil hayatid dunya. Mereka reda dengan kehidupan dunia. Salah satu je. Kalau kamu tak berharap jumpa Allah, makna kamu seronok dengan dunia. Apa mun reda? Puas. Kalau puas dengan dunia, jadi jumpa Allah tak seronok. Kalau seronok jumpa Allah, jumpa dunia tak seronok. Lepas tu Allah kata apa? Watma'annu biha. Dan mereka rasa apa itu ma'annu? Tenang. Tenang dengan apa ni? Watma'annu biha. Tenang dengan dunia. Dua Allah bagi ya. Orang yang tak nak jumpa Allah dia ada dua sifat. Pertama, puas dengan dunia, yang kedua tenang. Biasa tak orang beriman. Orang beriman tenang dengan dunia ke, tenang dengan apa? Tenang dengan Allah kata apa dalam surah ni? Ala bizikrillah. <tuh> Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Bukakah dengan berzikir pada Allah Jiwa hati akan tenang Jadi orang beriman tenang dengan zikrullah Tenang dengan solat Tenang dengan tadabur Selain pada itu tenang dengan dunia Dua saja Ada tak yang ketiga? ada tak? Tak ada Ustaz saya bagi dua lah Dengan dunia separuh tenang Dengan akhirat separuh tenang Tak betul Tak mungkin Boleh? Ataupun dia kata Ustaz, pagi saya tenang dengan akhirat Petang tenang dengan Tak ada Dua-dua saja, sama ada tenang dengan dunia Ataupun tenang dengan zikrullah Boleh faham? Kenapa orang beriman tak tenang dengan dunia? Kenapa? Tak tenang ni makna tak seronok lah ha? Sebab apa? Sebab orang beriman, dia yakin wal akhiratu wal akhiratu khairun wa abqa. Ini sebab orang beriman. Orang beriman cukup yakin akhirat lebih baik dan lebih kekal. Jadi kalau dia yakin akhirat lebih baik dan lebih kekal, kenapa dia nak seronok dengan dunia? Dunia sementara, kemudian tak kekal. Maknanya yang seronok dengan benda yang sementara dan kekal ialah orang yang tak cerdik je. Bukan orang beriman. Sebab tu Allah sebut dalam ayat lain Allah kata apa? lil lillazina kafaru alhayatul dunya Kehidupan dunia dihiaskan kepada orang kafir Maknanya apa tu? Yang rasa dunia ni cantik hanya orang Orang kafir je Orang beriman tak? Ustaz ada orang solat Ada orang nampak beriman tapi kerja dunia Tak Dia tak beriman Solat, puasa, haji tapi kerja dunia sebenarnya tak beriman. Bukan makna tak tak boleh kejar dunia tapi orang beriman kalau kejar dunia untuk jual dan membeli dengan akhirat. Boleh? Ha ni. Jadi kita boleh ukur kita, diri kita. Kita ni harap tak nak jumpa Allah ataupun tak ada harapan? Ha? Okey, ada tanda dia. Tandanya apa? Kalau kita sentiasa berharap nak jumpa Allah, kita ketenang bila solat. Kita akan tenang bila berzikir. Kita akan tenang bila terdebut Al-Quran. Tapi kalau dapat dunia je, lagi seronok. Lagi nak kejar. Maka di sini tak jadi. Zikir rasa berat. Baca Quran pun mengantuk. Bolehkah? Kemudian Allah kata apa? Wallazinahum an ayatina dan orang-orang yang mereka ni ni yang tidak harap jumpa kami ni. Sikap dia pertama puas dengan dunia. Yang kedua, tenang. Yang ketiga, mereka ghafilun. <tid> lalai daripada ayat kami. Ha, betul lah. Orang beriman, tenang. Orang yang tak beriman, ahli dunia, lalai dengan ayat Allah. Kadang-kadang tak baca. Kalau baca pun tak faham. Maka Allah kata apa? Balasan ni. Balasan ahli dunia. Yang tenang dengan dunia. Yang puas dengan dunia. Ula'ika ma'wahumun nar. Mereka itulah ma'wah. Ma'wah apa makna? tempat tinggal mereka adalah neraka bima kanu yaksibun disebabkan apa dosa yang mereka lakukan okey semoga Allah jadikan kita termasuk golongan orang yang tenang dengan zikrullah tenang dengan solat sebab itulah kita tengok sahabat nabi kan walaupun dia budak dia berebut nak apa nak kejar dunia ke nak kejar mati syahid sebab dia tahu wal akhiratu khairu wa abqa. Yang baru kahwin pun hanzalahkan. kan. Walaupun baru kahwin tapi dia tak tak seronok dengan dengan perkahwinan bila dibentangkan kepadanya berjihad pada jalan Allah. Terus dia pergi dan mati syahid. Semoga kita semua dipimpin dipandu oleh Allah untuk menjadi orang yang tenang dengan zikrullah dan kita termasuk orang yang sentiasa berharap untuk berjumpa Allah bila-bila masa. Cukup setakat tu Macam hal yang bermasyak dengan isteri... ...lelaki lain. Dipikul dia segala dosa... ...dosa-dosa si suami itu. Tak faham? Ha? Tak, dia takkan pikul dosa suami itu. Suami itu kalau dia biarkan... ...kalau dia tahu isteri dia ada hubungan dengan lelaki lain kalau dia biarkan itu dosa dia dan itu dosa dayus bila nampak isteri atau anak buat maksiat dia biarkan tidak ada rasa cemburu itu dosa suamilah orang lain tak pikul uh, ustaz mahu ulang hadis yang nabi kata umpama solat terakhir hendak jumpa Allah Salli salata muwaddi'. Salat hadis tu panjang ah. Eh? Tapi permulaan dia Nabi kata salli salata muwaddi'. Salatlah kamu sebagaimana salat orang yang akan meninggal. Meninggal apa? Meninggal dunia, meninggal, meninggal urusan dunia semua. Adakah solat sunat sambil duduk? Sah. Dia solat sunat sambil duduk. Kalau dia memang tak mampu berdiri, dia solat sunat sambil duduk. Maka pahala sama seperti dia solat sunat sambil berdiri Tapi kalau dia solat sunat sambil duduk Sedangkan dia mampu berdiri Solat sah Tapi pahalanya separuh Nabi suruh oh, dalam satu hadis Siapa yang solat sunat Ini solat sunat saja Solat fardu tak boleh duduk Kecuali bila betul-betul tak mampu Tapi solat sunat boleh solat duduk Walaupun mampu berdiri Cuma pahala dia separuh Siapa yang solat sunat sambil duduk Dalam keadaan dia mampu berdiri Pahalanya separuh dan siapa yang solat sunat sambil bareng, sedangkan dia mampu berdiri pahalanya separuh daripada solat sambil duduk wallahu alam nak nak mohon sambungan kupasan hadis tentang uh, anggap solat itu apa tu mawadiq? muad muad bukan mawadi' at. kan saya tak sebut ni mawadi' at. nabi kata salli salata muwaddi' muwaddi' daripada wida' Hajjatul wada' apa makna hajatul wada' haji selamat tinggal jadi kalau muwaddi' dalam bukan da ah. muwaddi' iaitu solatlah kamu seumpama solat orang yang terakhir yang akan meninggalkan meninggalkan anak, meninggalkan isteri, meninggalkan semua urusan dunia maka pasti solat itu akan khusyuk. Macam mana nak hilangkan rasa was-was dalam beribadat? Was-was apa ni? Masa berwudukkan, masa solat. Dia, saya pun dulu pernah was-was. Angkat takbir berkali-kali. Lepas tu saya ada jumpa seorang mufti, ni masa zaman sekolah lah. Dia kata orang yang waswah ni sebenar tujuan dia bagus iaitu dia nak ibadat dia menjadi paling sempurna. Sebab tu dia target nak paling sempurna menyebabkan dia jadi waswas. -was. Bila niat je rasa tak masuk je. Kenapa? Sebab dia nak niat tu paling-paling sempurna. Akhirnya ditipu oleh syaitan. Jadi salah satu caranya ialah dia kena kuat melawan tipu daya iblis. Bila angkat takbir sekali, Syaitan akan bisikkan Belum sah Jangan layan Dia Pengalaman saya lah Bila kita lawan sekali je Kali kedua dia tak akan kacau Tapi bila kita, dia Dia tipu sekali Kita ikut kali Kali pertama Maka dia akan tipu Kali kedua Kali ketiga Dan akhirnya Bertahun-tahun kita akan was-was Jadi kena ada kekuatan Untuk melawan Bila kita dah wuduk Dah yakin rata Dah stop Jangan layan lagi apa-apa bisikan daripada syaitan. Ataupun kalau uh, kalau kita was-was, angkat takbir berkali-kali. Suruh orang pukul kita masa kita angkat takbir tu. Bagi dia terkejut tu, terus masuk niat. Ha. Kalau anak yang belum balik, dosa dipikul oleh ibu bapa ke? Tak, dosa apa ni? Dia kalau dosa anak, anak tak berdosa. Selagi anak tu belum balik, dia buat dosa apa pun tak berdosa. Ha, contohlah, umur, umur budak tu berapa? 12 tahun, dia belum balik. Dia mengumpat, berdosa tak? Tak, tak berdosa. Jadi kalau nak mengumpat, mengumpatlah puas-puas sebelum balik. Kan? Kalau dia mencuri, tak berdosa. Tapi, kalau dia buat amalan soleh, Dicatat tak sebagai pahala walaupun belum balik? Ya, dicatat. Ha, katalah dia solatkan umur tujuh tahun, maka dicatat sebagai pahala. Kalau dia solat berjemaah, dicatat pahala berjemaah walaupun belum balik. Itulah rahmat Allah kepada hambanya. Ustazah dalam positif. Kalau kalau kata perjuangan al-Quran dengan baca tajwid afal tanpa mereka faham amal dan sampaikan seperti yang berlaku di kebanyakan tahfiz. Macam mana agaknya? Tolong ustaz. Tolong ustazah tanya ustaz. Oh, suguh ustazah tanya ustaz. Ustaz dah baca soalan ni pun. Oh, ya. Eh. Soalan ni sebenarnya saya dah jawab ni banyak kali ya. Boleh rojok pada video yang lepas. Bagaimana nak kekal khusyuk dalam solat dari awal hingga akhir? Ha, saya pernah sebut sebelum ni, kalau nak khusyuk salah satu tujuan ni lah. Jelaskan matlamat hidup kita. Kita nak jumpa Allah aja, Bukan nak jumpa orang, bukan nak jumpa suami, bukan nak jumpa isteri. Letak dalam kepala aku nak jumpa Allah. Kadang-kadang, kita tak niat nak jumpa Allah pun wajib jumpa. Mesti jumpa. Tengok-tengok mati jumpa Allah. Jadi nak tak nak lebih baik kita jelaskan dalam kepala kita setiap hari, setiap hari, setiap masa aku nak jumpa Allah. Masa memandu kereta pun aku nak jumpa Allah sebab mati boleh datang bila-bila masa dan di mana-mana sahaja. Itu benda yang paling asas untuk solat kita khusyuk. Yang kedua, kena memahami bacaan setiap bacaan dalam solat. Yang ketiga, bila kita nak jumpa Allah tu, maka membawa kepada apa? Kita tak akan buat maksiat. Sebab kita boleh dijemput oleh Allah bila-bila masa. Jadi kita nak kalau kita dijemput oleh Allah, biarlah dalam keadaan kita melakukan amal soleh, Bukan ketika melakukan maksiat. Dan kalau kita buat maksiat, terus kita bertobat. Sebab apa? Sebab mati boleh datang bila-bila masa. Jadi keyakinan nak jumpa Allah menjadikan kita tak akan buat dosa. Kalau buat dosa, kita akan terus bertobat. Dan kita tak akan membuang masa. Melainkan semuanya kita penuhi dengan amal soleh. ada satu hadis uh, Nabi beritahu ada seorang tu dimasukkan ke syurga kemudian ditengok amalan dia tak ada bila dicari-cari amalannya apa iaitu dia amalannya yang menyebabkan dia masuk syurga ialah dia buang ranting kayu ataupun benda yang membahayakan di di jalan raya jadi kadang-kadang amalan simple je menyebabkan dia masuk syurga jadi kalau kita jumpa sampah ke jumpa ranting kayu ke Jumpa benda yang menghalang di jalan raya ke, berhenti ambil. Sebab itu ada amalan-amalan ahli syurga. Sebagaimana pelacur hanya bagi minum pada anjing. Benda simple je, kadang-kadang kita tak buat kan. Uh, kalau terlanggar ayam yang tiba-tiba melintas, tak apa. Itu bukan dosa kita. Itu dosa tuan, -tuan ayam yang lepas ayam tu. Ustaz, mana wajib tanda buat Al-Quran ataupun belajar Fardu'ain? ain? Sebab ada ustaz yang mengajar belajar Fardu'ain ain itu wajib. Tak sebenarnya Fardu'ain ain ni apa dia? Apa mana Fardu'ain? ain? Fardu mana wajib, ain wajib ke atas setiap orang. Dia sebenarnya semua yang kita belajar Fardu'ain, ain semua bersumberkan Al-Quran. Berapa ramai yang belajar Fardu'ain ain tapi dia tak belajar Quran? Mana Fardu'ain ain dia tak lengkap? Dan siapa yang belajar Al-Quran akan mendorongnya untuk belajar fardu'in lagi lengkap. Sebab Quran menyuruh satu persatu. Belajar solat, maka dia akan pergi cari hadis, belajar cara solat Nabi. Berpuasa, Quran suruh puasa, dia akan cari hadis Nabi bagaimana nak berpuasa mengikut sunnah Nabi. Jadi kalau kita belajar Quran, kita akan belajar semua fardu'ain. Tapi kalau kita belajar fardu'ain saja banyak benda kita tak, tak akan belajar. Sama ada hadis ke Quran dan sebagainya. Yang kedua, Nabi aja, Nabi aja tak berdoain pada sahabat. Ada tak subjek berdoa yang Nabi aja pada sahabat? Ha? Tak ada. Yang Nabi aja pada Quran. Bila sahabat faham Quran, mana kefahaman dia tentang fardhu ain lengkap. Bahkan mereka menjadi manusia yang terbaik, kuntum khayra ummatin. Sumbernya apa? Bukan fardhu ain, Quran. Quran tu adalah fardhu ain yang paling besar dan yang paling utama. Jika seseorang ada kesakitan lutut maka dia tidak mampu untuk duduk antara dua sujud dengan betul tapi mampu buat pergerakan yang lain adakah lebih baik seseorang itu solat duduk ataupun terukar solat seperti biasa dalam satu hadis hadis daripada Imran bin Husain dia ada penyakit buasir lalu dia jumpa Rasulullah bagaimana dengan aku ni aku ada penyakit buasir macam mana aku nak solat nabi kata sali qaiman solat berdiri fa tas tatik faqaidan. Kalau kamu dah betul-betul tak mampu berdiri, barulah solat duduk. Dan fa'il lam kalau kamu tak mampu duduk fa'ala jambin maka solat sambil baring. Berdasarkan hadis ini ulama mengatakan kalau kita tak mampu nak sujud tapi kita mampu berdiri wajib kita solat berdiri dan wajib rukuk dengan sempurna. Sebab apa? Sebab kita hanya tak mampu sujud. Ha. Bila nak sujud, kita duduk atas kerusi. Ataupun kita duduk bersila dan buat isyarat. Tak boleh, tak mampu sujud. Tapi terus sujud, terus duduk daripada awal. Berdiri pun tak, rokok pun tak. Sedangkan dia mampu berdiri dan dia mampu rokok. Kalau dia buat macam tu, solatnya tak sah. Jadi mana yang dia tak mampu, yang tu je yang buat sambil sambil duduk. Yang lain kalau mampu, kena berdiri. Kadang-kadang orang tu tak mampu nak nak sujudkan. Dia angkat takbir, terus dia duduk atas kerusi. Lepas tu, dia sujuk. Dia sujuk atas kerusi, okey. Sebab dia tak mampu sujuk. Tapi dia rokok pun atas kerusi. Kemudian rekat kedua, dia tak berdiri. Salat dia batal. Sebab apa? Sebab dia mampu berdiri, tapi dia duduk atas kerusi. Dia mampu rokok, tapi dia masih rokok atas kerusi. Jadi kita hanya boleh uh, dikecualikan daripada rukun bila rukun tu saja kita tak mampu. Yang lain mampu, kena buat macam biasa. Wallahu a'lam. Kenapa ada orang yang gila mereka jadi begini kerana tidak yakin kepada Allah? Tak, kalau dia gila dia dah, dah tidak ada tanggungjawab. Dia yakin, memang dia tak akan yakin lah. Dia sebab dah gila kan. Dan tak ada tanggungjawab pun. Sebab itulah yang wajib di... Wajib beramal Ialah orang yang berakal Bila dia tak berakal, tak wajib Dia buat dosa apa, tak jadi dosa Jadi jangan risau Pasal orang gila, risaulah pada orang tak gila ni. Nak tanya Salat Qadr yang ditinggal semasa jahil dulu Boleh buat? Atau adakah cukup dengan taubat saja? Ada dua pendapat Siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja masa muda, masa jahil, ada dua pendapat. Pendapat pertama kena qada. Setakat mana yang dia dia jangkalah. 5 tahun, 5 tahun lah kena qada. Pendapat yang kedua tak wajib qada. Dia hanya perlu bertaubat nasuha sahaja, kemudian solat yang kedatangan dia solat dengan sempurna, kemudian perbanyakkan solat sunat. Kalau ikut pendapat Dr. Yusuf Qardawi, dia ambil pendapat yang kedua iaitu tidak wajib qada sebab tidak ada dalil. Ini yang tinggal solat dengan sengajalah. Kalau terlupa ataupun tertidur itu kena qada. Kalau tertinggal solat, ditinggal solat dengan sengaja, maka kalau ikut pendapat Dr. Yusuf Qardawi, dia tak perlu qada. Dan dia wajib bertobat. Bahkan kalau ikut ada sebahagian ulama Syekhul Islam Ibnu Taimiyah dia kata kalau qada pun Allah tak terima. Sebab apa? Sebab tak ada dalil. Maka dia kena bertaubat nasuha. Wallahu a'lam. Betul ke ustaz tidak perlu lafaz niat dalam solat? Ya, tidak wajib, tidak ada dalil. Yang wajib adalah niat dalam hati. Innamal a'malu binniyat. Ulama sepakat. Semua ulama sepakat yang wajib yang rukun niat dalam hati. Adapun lafaz niat tu ada kata sunat. Tapi tak ada satu pun ulama kata wajib. Dan pendapat yang paling kuat bukan wajib. Yang lafaz niat tu bukan wajib dan bukan sunat. Sebab tidak ada dalil. Wallahu a'lam. Betulkah Quran akan teman kita dalam kubur jika kita selalu baca? Sebenarnya tidak ada dalil lah. Eh? Tidak ada dalil Quran akan teman kita dalam kubur. Yang ada dalil sahih ialah semua amalan soleh kita akan bertukar rupa menjadi seorang lelaki yang paling handsome dan paling wangi dan akan duduk bersama kita dalam kubur. Itu ada hadis. Apa dia tu amalan soleh? Bukan baca al-Quran. Dan kalau amalan tak baik, amalan kita akan bertukar menjadi rupa yang paling buruk dan paling busuk dan akan teman orang tu sepanjang berada dalam kubur. Macam mana nak pastikan diri tak buat dosa? Ha, diri sendiri pastikanlah. Saya tak boleh nak pastikan orang lain supaya tak buat dosa. Kuatkan iman. Selalu baca Al-Quran. Selalu berkawan dengan orang yang baik. Okey, cukup lah. Ha? Uh, saya minta maaf sebab uh, dalam seminggu ni line kita asyik terputus. Eh. Kita harap setelah kita upgrade besok akan putuslah insya-Allah. Kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelas kita besok pukul 10.30 insya-Allah kelas sirah. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران